Assalamu alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik tuan-tuan, kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibina wa rasulina wa syafi'ina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi wa ahli millatihi wa man ihtada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli. Allahumma dhakkirni minhuma nasitu wa 'allimni minhuma jahiltu. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Amin ya rabbal alamin. Summa amma ba'd. Ayah ibu muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Seperti biasa, untuk yang pertamanya, bersama-sama kita meninggikan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengurniakan kepada kita nikmat kehidupan untuk bersama-sama kita dapat terus melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga alhamdulillah sekali lagi diberikan kesempatan, ruang dan juga peluang untuk bersama-sama kita dapat hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan solat fardu secara berjemaah, dan juga diberikan peluang untuk kita bersama-sama dapat berkumpul dan dapat duduk seketika di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala di dalam majlis ilmu untuk bersama-sama kita cuba memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan juga untuk bersama-sama kita cuba memperbaiki hubungan kita sesama makhluk. Mudah-mudahan keberadaan perhimpunan kita pada malam ini dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala merupakan sebahagian daripada amal-amal yang soleh, dan mudah-mudahan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan, puan-puan, ayah, ibu-ibu, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada malam ni sekali lagi kita kembali bersama-sama membaca, bersama-sama kita mengambil manfaat dan juga pengajaran daripada isi kitab Kekeliruan Umat Inilah Jawapannya, yang disusun oleh Ustaz Muhadir Haji Joy Hafizahullah Ta'ala Anhu. InsyaAllah tuan-tuan, pada malam ni kita sambung pembicaraan kita pada muka surat 175. Kita masih lagi berada pada bab yang membicarakan berkaitan dengan soal fiqah. Ya, pada pertemuan yang lepas kita telah membicarakan pada perkara yang ke-10 di antara isu khilafiyah, iaitu adalah bersalaman selepas solat. Ini pada pertemuan yang lepas, yang terakhir. Dan jadi pada hari ini kita sambung pada perkara yang ke-11 di antara isu khilafiyah, yang mana isu ulama tidak sependapat dengannya ataupun ulama tidak seia dengannya. Yang akan kita bicarakan pada malam ini tuan-tuan, pada perkara yang ke-11, iaitu adalah berkaitan dengan doa kunut pada waktu subuh. Tuan-tuan, tajuk kita pada malam ni tuan-tuan, kita akan tengok sedikit dalil dan juga perbahasan ulama berkaitan dengan isu khilafiyah, iaitu adalah berkaitan dengan doa kunut pada waktu subuh. Yang biasa kita baca lah tuan-tuan pada waktu subuh tu, itu adalah isu khilaf, yang mana ulama, ada sebahagian ulama mengatakan itu sunnah Nabi, buat dapat pahala sunnah. Ada sebahagian ulama yang lain mengatakan siapa buat tak dapat pahala sunnah. Dia katanya itu bukan sunnah Nabi. Maksudnya isu ni ulama' berbeza pandangan terhadapnya. Tapi insyaAllah saya yakin tuan-tuan, kita sama-sama yakin bahawa kunut subuh adalah sunnah.
sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita baca pada kitab ni ataupun isu yang akan kita bicarakan pada malam ini berkaitan dengan doa kunut pada waktu subuh, ada dua perkara yang perlu kita tahu ataupun bila kita dengar dibicarakan berkaitan dengan doa kunut subuh, dua benda ni kita kena ingat dalam kepala kita. Dua perkara ini. Perkara yang pertama apa dia? Bila dibicarakan ataupun disoalkan berkaitan dengan kunut subuh, perkara yang pertama yang perlu kita tahu bahawa kunut subuh ini dia bukan rukun. Itu kita kena ingat. Perkara yang pertama, doa kunut subuh ni, kunut subuh ni dia bukan rukun. Dia hanyalah perkara sunat di dalam solat sahaja. Bermaksud, kalau kita meninggalkan kunut subuh, kita tak buat sujud sahwi pun sah solat kita. Boleh tuan-tuan? Dan juga bermaksud bahawa jikalau imam terlupa ataupun imam tak sengaja tertinggal kunut subuh, takut-takut apa tuan-tuan, takut sebahagian daripada kita ni dah biasa buat, tiap-tiap hari buat kunut subuh. Takut-takut sebahagian daripada kita ni ingat subuh ni, kunut subuh ni dia adalah rukun, dia bukan rukun tuan-tuan. Takut-takut kalau apa dia tuan-tuan, bila mana imam terlupa buat kunut subuh ni, imam pun turun sujud, Allahu Akbar. Kita di belakang jangan duk gata-gatai subhanallah. Ini pula berlaku tuan-tuan. Dia tegur tuan imam, subhanallah. Bila mana imam perasan dia terlupa buat kunut subuh tuan-tuan, imam bangun semula, imam dah sujud dah. Bangun imam tu tuan-tuan, batal solat tuan imam. Kesian tuan imam tu. Tuan-tuan jangan tegur. Ini di antara perkara sunat yang mana bila mana kita dah tinggal, kita tak boleh nak ulang dah. Bila mana kita bangkit balik membaca kunut subuh, batal solat kita. Sebab tu saya sebut apa dia tuan-tuan, perkara pertama bila dibicarakan berkaitan dengan kunut subuh, ingat dia bukan rukun. Dia adalah sunat aba'at di dalam mazhab kita. Sunat aba'at ni apa dia? Iaitu adalah sunat yang seolah-olah dia adalah sebahagian daripada solat. Kerana itu di dalam mazhab kita, kunut subuh, apabila kita meninggalkan kunut subuh, disunatkan untuk kita membuat sujud, sujud sahwi. Kalau tak buat pun tak mengapa tuan-tuan. Ya, sah solat kita. Baik, itu perkara yang pertama. Kena ingat dia adalah rukun, dia adalah sunat dan bukanlah rukun di dalam solat. Baik, itu yang pertama. Dan perkara yang kedua, bila mana kita membicarakan berkaitan dengan kunut subuh ini, perlu kita ingat kunut subuh termasuk di antara perkara yang ulama berbeza hukum terhadapnya. Kerana kunut ni tuan-tuan, dia ada tiga jenis. Kunut yang pertama adalah kunut nazilah. Di sini ulama tak khilaf, semua ittifak sepakat mengatakan kunut nazilah ni sunnah. Bab ni kunut nazilah tak bergaduh. Ini jenis yang pertama. Jenis yang kedua disebutkan sebagai kunut pada solat sunat witir, kunut witir. Ini kita biasa buat. Ini pun tak bergaduh. Ini pun tak ada khilaf. Semua ulama mengatakan kunut pada solat sunat witir ini dia adalah sunnah. Ini pun tak bergaduh. Yang bergaduh ni jenis yang ketiga ni. Iaitu apa dia? Bukan bergaduh sampai bertumbuk tuan-tuan. Tak. Berbeza pandangan. Kunut yang ketiga, iaitu jenis yang ketiga, iaitu adalah kunut subuh ni yang kita nak baca ni. Ya, kunut subuh ni saya sebut tadi, di antara sebahagian kunut yang ulama kata sunnah, ada sebahagian yang mengatakan kunut subuh ni dia bukan sunnah. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita tengok dalil-dalil sunnahnya kunut subuh ni tuan-tuan, kita perlu ingat sejarah berlakunya kunut subuh. Dan tak silap saya tuan-tuan, saya rasa pernah cerita ada di sini. Ya, tak apa kita ulang kaji ke sikit malam ni. Ya, kunut subuh ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ni saya nak cerita sebelum berlaku, nak tahu di mana khilafnya di kalangan ulama, kita kena tahu dulu sebab apa berlakunya kunut subuh ni. Kunut subuh ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ringkaskan cerita pertemuan kita pada malam ni. Balik nanti tuan-tuan study sendiri tuan-tuan. Tuan-tuan buka kisah yang berlaku pada tahun yang keempat hijrah di dalam bulan Safar. Ya. Iaitu disebutkan sebagai tragedi Bi'ru Ma'unah. Tragedi Bi'ru Ma'unah, iaitu satu peristiwa tuan-tuan yang berlaku pada tahun yang keempat hijrah di dalam bulan Safar.
Dalam peristiwa ataupun kejadian ni tuan-tuan, di sinilah bermulanya kunut subuh. Bermaksud sebelum 4 hijrah ni, tahun 4 hijrah ni, sebelum berlakunya peristiwa Bi'ru Ma'unah ni, pada waktu subuh tak ada kunut. Ataupun dengan erti kata yang lain, pada awal-awal disyariatkan perintah solat 5 waktu ni tuan-tuan, sebelum berlakunya peristiwa hijrah, tidak ada kunut pada waktu subuh. Jadi kunut subuh yang kita biasa amalkan ni tuan-tuan, dia bermula pada tahun yang keempat hijrah, iaitu di dalam bulan Safar. Iaitu terjadi satu peristiwa, datang beberapa ataupun datang satu kabilah yang besar daripada kalangan orang Arab tuan-tuan, ataupun disebutkan sebagai kabilah Bani Amir bin Malik. Ya, satu kabilah orang Kapiak lah tuan-tuan. Satu kabilah perkampungan orang Kapiak, wakil seorang ketua datang mai jumpa Nabi SAW. Ya, dia datang jumpa Nabi SAW, kabilah ni, kabilah Bani Amir bin Malik, datang jumpa Nabi SAW, ataupun bahasa mudah kita sebut, dia nak tahu apa ajaran yang dibawa oleh Muhammad ni, sehingga Islam ketika itu tersebar luas. Dia nak tahu. Akhirnya Rasulullah cerita satu-satu apa itu Al-Quran, ceritalah ya, siapa itu Tuhan, cerita satu-satu berkaitan dengan Islam. Sampai Rasulullah habis cerita berkaitan dengan Islam, Rasulullah dakwah kepada tadi ketua kampung daripada kabilah Bani Amir tadi tuan-tuan. Sehinggalah selesai tuan-tuan. Selesai saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada dia. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menawarkan kepada dia Islam. Nak tak Islam? Tadi dah cerita dah berkaitan dengan Islam. Kemudian Rasulullah tawarkan kepada tadi, kita sebut sebagai ketua kabilah, nak tak Islam? Kemudian dijawab oleh Amir bin Malik, beliau mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, Muhammad, aku masih lagi dalam pertimbangan nak Islam ke tak nak Islam. Aku rasa sesuai lah. Saya terjemah dan bahas lagi dalam tuan. Dia mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada baiknya aku bincang dengan orang kampung kau dulu. Bincang dengan orang kampung dulu. Dia tak nak Islam lagi, tapi dia kata ada baiknya kalau aku nak mesyuaratkan dulu, sembang dulu dengan orang kampung, bincang dulu dengan orang kampung. Dan juga Amir bin Malik dia mengatakan kepada Nabi SAW, wahai Muhammad, alangkah baiknya kalau engkau utuskan kepada kami ni beberapa orang. Jadi engkau dah ajarkan kepada aku Islam, alangkah baiknya engkau ajarkan ataupun engkau bawa beberapa sahabat-sahabat kamu, orang Islam ni, datang ke kampung aku ni, ajar berkaitan dengan Islam. Ataupun bahasa kita sebut, kalau aku cerita seorang takut dia pun tak percaya. Itu bahasa tu kan. Ya, jadi dia mencadangkan kepada Nabi, ajak beberapa orang Islam ataupun sahabat Rasulullah, sahabatmu wahai Muhammad, untuk pergi ke perkampungan aku ni untuk seru Islam. Pada awalnya di dalam kitab sirah, Rasulullah SAW enggan, tak nak. Sebab apa dia? Kerana Rasulullah tahu bersebelahan dengan perkampungan Bani Amir bin Malik ni, ada satu kampung yang kuat memusuhi Islam, iaitu adalah perkampungan Bani Tufail. Amir bin Tufail, Amir juga, tapi saya sebut perkampungan Bani Tufail. Tapi mereka ni memang kuat permusuhan mereka terhadap Islam. Takut-takut apa dia? Takut-takut bila mana Rasulullah utuskan sahabat-sahabat beliau untuk membawa dakwah kepada perkampungan Bani Amir ini, takut-takut mereka ni dibunuh ataupun disakiti oleh jiran sebelah, kampung jiran sebelah memang tuan. Sehinggalah desak akhirnya tuan-tuan, sehinggalah didesak tuan-tuan, akhirnya Rasulullah SAW hantar jugalah beberapa orang sahabat pergi ke perkampungan Bani Amir ini untuk cerita Islam kepada mereka. Dan di dalam kitab sirah, Rasulullah SAW tuan-tuan menghantar 70 orang sahabat. 66 daripada kalangan Ansar, 4 orang daripada kalangan Muhajirin. Dan 70 orang ni tuan-tuan, semuanya kita sebut di sini bahawa sahabat Nabi yang the best lah, yang terbaik sekali tuan-tuan, yang Nabi ada. 70 orang ni, mereka ni adalah orang yang macam tuan-tuan lah. Orang yang rajin main mengaji. Pagi, petang, siang, malam. Muka yang serupa je, macam tak ada muka lain. Tuan-tuan-tuan lah. Muka, maksudnya muka ni rajin mengaji. Mereka ni adalah orang yang rajin mengaji, mereka tahu berkaitan dengan hukum hakam Al-Quran.
Bermaksud Rasulullah hantar kepada perkampungan Bani Amir ini 70 orang ni adalah mereka ni orang yang paling terbaik yang Rasulullah ada. Ya, 70 orang ni. Sehinggalah 70 orang ni tuan-tuan, kisah ni kisah yang panjang. Sehinggalah Rasulullah SAW mengutuskan 70 orang ni pergi. Dan pergi ni bukan nak perang tuan-tuan. Jadi bila pergi ni nak berdakwah ni, mereka ni tak ada bawa kelengkapan perang, bukan bawa pedang kan. Ya. Mereka pun naik apa dia? Naik unta pun, tak ada bawa kuda pun tuan-tuan, bukan nak perang. Jadi kita sampai sahaja tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala ke satu kawasan yang disebutkan sebagai Bi'ru Ma'unah. Bi'ru ni telaga tuan-tuan. Ataupun perigi, Bi'ru ni. Bi'ru Ma'unah. Ataupun bahasa kita sebut perigi Ma'unah. Kita di sejarah kita di Malaysia ni pun ada juga kumpulan Ma'unah tu, cerita lain tuan-tuan. Ini cerita buat perigi. Perigi ni disebutkan satu kawasan tu disebutkan sebagai perigi Ma'unah. Ya, perigi Ma'unah. Kita ke mana? Tadi disebutkan sebagai orang kafir yang kuat memusuhi umat Islam, perkampungan Bani Tufail tadi dapat tahu bahawa Rasulullah mengutuskan 70 orang sahabat dia, mereka mengambil peluang. Ini disebutkan apa dia? Ini adalah peluang yang baik untuk kita bunuh umat Islam. Ya, bunuh umat Islam. Sehinggalah mereka merancang di perigi Bi'ru Ma'unah, akhirnya tuan-tuan mereka membunuh ke semua sahabat-sahabat Nabi SAW yang dianggotai oleh Milhan bin Mahram. Milhan bin Mahram ni sahabat Nabi yang menjadi ketua rombongan dakwah lah. Ya? Mewakili Nabi SAW. Panjang cerita dia tuan-tuan. Tapi akhirnya apa dia? Akhirnya mereka ni dibunuh. 70 orang ni tuan-tuan, semuanya dibunuh. Semua dibunuh. Bermaksud bahasa mudah kita sebut Rasulullah dikhianati. Ya? Rasulullah dikhianati. Sehinggalah peristiwa tersebut sampai ke pengetahuan Nabi SAW. Tuan-tuan bayangkanlah tuan-tuan. Ya, sampai ke pengetahuan Nabi SAW, Rasulullah teriak tuan-tuan. Menangis Nabi. Ya, macam-macamlah perasaan dia tuan-tuan, kita sebagai manusia ni, Nabi pun manusia juga. Rasa geram, rasa dikhianati, rasa marah, rasa benci. Ya, ini sahabat yang terbaik yang Nabi ada, yang Nabi bagi tuan-tuan. Akhirnya Rasulullah SAW mengangkat tangan. Ya, mendadah tangan mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dibinasakan Bani Amir bin Malik dan juga Bani Amir bin Tufail. Semua kabilah Rasulullah angkat tangan tuan-tuan, mohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagi hancur buang ni. Marahlah Rasulullah marah. Sehingga dia katakan oleh Anas bin Malik, kata Nabi Rasul, dia melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengangkat tangan membaca doa kunut nazilah selama sebulan. Ya, qanata syahran yad'u alaihim, kata Anas bin Malik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas peristiwa tersebut, Rasulullah mengangkat tangan sebulan tuan-tuan. Ya, bermula daripada waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Bukan sahaja solat fardu, bahkan solat-solat sunat pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan kecelakaan kepada Bani Amir bin Malik dan juga Bani Amir bin Tufail. Doa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk binasa. Tuan-tuan bayangkan tuan-tuan, ya, daripada solat fardu sampai solat sunat, Rasulullah buat kunut nazilah. Sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala menegur perbuatan Nabi. Tegur perbuatan Nabi. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan firman-Nya di dalam surah Ali Imran ayat 128. Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Sebab lama sangat tuan-tuan, sampai sebulan baca kunut nazilah ni dalam solat ni, duk maki bapak tu ni tuan-tuan. Duk doakan kebinasaan sampai Allah tegur. Sampai Allah tegur perbuatan Nabi. Dan bila mana Allah SWT turunkan ayat tadi tuan-tuan, ayat surah Ali Imran, ayat 128, turunnya ayat tersebut, Rasulullah berhenti buat kunut nazilah. Ya. Allah Subhanahu Wa Taala tegur. Marah-marah juga tuan-tuan, dendam-dendam juga. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala nak tarbiyah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai bila nak berdendam? Ya. Sampai bila kita nak marah? Sampai bila setiap hari di dalam solat kita duk makin hamun nak mendoakan kecelakaan? Benda tu dah berlaku dah.
Yeah. Allah Subhanahu Wa Taala menegur perbuatan Nabi, laisa laka minal amri syai'un, wahai Muhammad, ingat apa yang berlaku itu adalah bukan urusan kamu. Bermaksud apa yang berlaku itu adalah telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aw yatuba alaihim, ingat boleh jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah maafkan mereka, boleh jadi. Aw yatuba alaihim, boleh jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memaafkan mereka. Mungkin ada sebahagian ulama mengatakan bahawa ayat tersebut Allah Subhanahu Wa Taala telah mengampunkan sebahagian daripada kabilah tersebut. Walaupun ada sebahagian riwayat mengatakan di dalam peristiwa Fathul Mekah ada beberapa orang daripada kabilah Bani Amir ini masuk Islam yang terkemudian. Dan mungkin boleh jadi kata Allah Subhanahu Wa Taala, boleh jadi juga mereka ini telah au yu'azzibahum, akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin boleh jadi. Fa innahum zalimun, disebabkan kezaliman yang telah mereka lakukan. Jadi turunnya surah Ali Imran ni tadi tuan-tuan, ayat 128 ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhenti tersedar. Maksudnya apa dia? Sampai bila nak berdendam? Sampai bila kita nak makin hamun orang? Benda tu dah berlaku. Akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhenti membuat kunut nazilah. Tetapi kata Anas bin Malik, walaupun selepas sebulan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggalkan membaca kunut nazilah, kemudian kata Anas bin Malik, wa fa'amma fis subhi, adapun pada waktu solat subuh, falam yazal yaqunutu hatta faraqad dunya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masih lagi membuat ataupun membaca doa kunut pada waktu subuh. Dan waktu-waktu lain Nabi tak baca dah, melainkan pada waktu subuh kata Anas bin Malik, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca doa kunut. Tapi bukan doa kunut yang makin hamun dah lah, yang mendoakan kejayaan, tak. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca doa yang macam mana kita baca setiap pagi tu tuan. Allahumma hdini fi man hadait. Ini doa rahmat pula tuan-tuan. Ini bukan doa kecelakaan pula. Ini doa rahmat. Sebab itulah tuan-tuan, balik nanti tengok balik erti ataupun maksud yang kita baca pada waktu subuh tu, baca tuan-tuan. Kerana doa pada waktu subuh ini dia adalah satu motivasi. Selepas Allah Subhanahu Wa Taala menegur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah jadi masa kita ni tersentak. Oh, silap perbuatan aku ni. Masalah macam tu tuan-tuan. Akhirnya Rasulullah minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu subuh yang kita baca itulah. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah hidayah kepada aku sebagaimana engkau telah memberikan kepada orang-orang yang telah engkau berikan hidayah. Bermaksud pada tindakan Nabi sebelum ni tersilap. Bermaksud Rasulullah SAW minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta sepanjang kehidupan kita hari ni, kan kita solat subuh pada awal waktu tuan-tuan, Allahumma hdini fi man hadait. Ataupun bahasa kita tuan-tuan, ni lepas ni nak hantar anak ke sekolah, lepas ni nak pergi kerja, lepas ni nak pergi berniaga, lepas ni nak pergi buat urusan dengan orang, Allahumma hdini fi man hadait, ya Allah tolong pimpin aku ya Allah, supaya tak terkeluar daripada landasan ajaranmu ya Allah. Itu doa tuan-tuan. Itu doa kunut subuh tuan-tuan. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Ya Allah, berikanlah kepada aku kesejahteraan. Selamatkanlah aku, sejahterakanlah aku dalam hidup aku ni. Sebagaimana engkau telah memberikan kesejahteraan, keamanan kepada mereka yang telah engkau berikan kesejahteraan. Wa tawallani fi man tawallait. Ya Allah, uruskanlah urusan aku ini. Masuk campurlah dalam urusan aku ini. Wa tawallani, uruskanlah segala urusan kehidupan aku ini. Ya Allah, jangan tinggal aku. Itu doa kunut tuan-tuan. Itu balik nanti tuan-tuan baca sendiri. Tuan-tuan insyaAllah tahu masuk tuan-tuan. Yang kunut subuh ni. Itu yang Rasulullah SAW pada waktu subuh, Rasulullah SAW tidak pernah tinggal. Itulah tuan-tuan. Kalau kita tengok di dalam sirah pada tahun yang keempat hijrah, inilah bermulanya kunut subuh yang sehingga hari ini kita buat. Cuma berlaku khilaf di kalangan ulama. Ada sebahagian ulama mengatakan bahawa kunut subuh yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pun masih lagi kunut nazilah. Kunut nazilah iaitu adalah kunut yang
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lagi tertumpu kepada Bani Amir tadi. Dan ada sebahagian mengatakan itu bukan kunut nazilah, itu adalah kunut yang doa yang dipanjangkan ketika mani i'tidal, yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan disunatkan kepada kita untuk ikut ataupun untuk buat. Itu menjadi khilaf di kalangan ulama. Bermaksud khilaf yang akan kita bicarakan ni tuan-tuan pada kunut subuh ini adalah dalam memahami hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita insya-Allah kita semuanya meyakini dia adalah sunnah. Dia adalah sunnah kerana dia adalah perbuatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Dan bagi mereka yang tidak mengatakan bahawa kunut subuh itu sunnah, tapi mereka tak mengatakan bid'ah. Walaupun ada sebahagian yang ekstrim mengatakan siapa buat kunut subuh ni bid'ah. Dan ni pun ada yang ekstrim ni kita tolak tepi tuan-tuan lah. Ini jenis yang tak mengaji ke. Walaupun ada sebahagian mazhab yang tidak beramal dengan kunut subuh, tetapi mereka tidak mengatakan siapa yang buat kunut subuh tu bid'ah. Cuma kita yang terkemudian ni yang mengaji. Lebih mengaji tu bagus. Ni ada yang telajak mengaji ni tuan-tuan, sampai satu tahap dia pegang dengan pendirian dia. Ni kunut subuh ni bukan sunnah ni, bid'ah. Siapa ikut imam yang baca kunut subuh ni tak sah. Ni ada tuan-tuan. Ni ada. Mereka berpegang kepada dalil daripada tuan-tuan. Ada dalil juga tuan-tuan. Iaitu adalah dalil daripada hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Yang mana kata Abdullah bin Mas'ud, annahu alaihi salam, bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata fi salatil fajri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkunut pada waktu subuh syahra, sebulan. Summa tarakahu. Kemudian Rasulullah tinggal tak buat dah. Rasulullah tak buat. Di sisi Abdullah bin Mas'ud mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak baca doa kunut dah lepas peristiwa tadi sebulan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak buat. Jadi seolah-olah di sini tuan-tuan berlakunya pertembungan di antara dua hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik dan hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Anas bin Malik mengatakan Rasulullah baca kunut subuh. Tetapi Abdullah bin Mas'ud mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak baca dah. Sudah tuan-tuan tembung dua hadis pula. Jadi di sini ulama menilai bahawa sebenarnya kedua-dua hadis tadi tidak bertembung. Ada kalanya ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat pada waktu subuh, Abdullah bin Abbas melihat Rasulullah tak baca doa kunut. Dan ada kala waktu yang lain, solat subuh yang disertai oleh Anas bin Malik melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca kunut subuh. Jadi ulama mengambil satu kaedah daripada usul fiqh. Mengatakan apa dia? Yuqaddamul musbitul ala nafi li ijtimalihi ala ziyadatin ilmin. Iaitu bermaksud didahului yang pasti yang mengisbatkan ke atas penafian kerana kesyumulannya atas pertambahan ilmu. Bermaksud kaedah ini mengatakan apa dia? Selagi mana perkara tersebut ada, tidak dinafikan oleh sahabat-sahabat yang lain. Tak ada seorang pun sahabat menafikan bahawa Rasulullah tak berkunut subuh. Tak ada. Jadi bila mana adanya sesuatu perkara amalan yang dibuat oleh Nabi SAW dan tidak dinafikan amalan tersebut, bermaksud amalan tersebut boleh dibuat bahkan didahulukan amalan tersebut. Boleh buat. Ini kita mengaji usul fiqh tuan-tuan. Walaupun kita nampak hadis tersebut dia bertembung, asalnya dia tak bersembung pun. Jadi orang yang mengatakan bahawa kunut subuh ini sunnah, tuan-tuan, ada dalilnya. Dan orang mengatakan bahawa kunut subuh ini tidak sunnah juga ada dalilnya. Dan mereka yang beramal dengan kunut subuh ini, sebagai contoh di dalam mazhab kita, mazhab Asy-Syafi'i, mengatakan kunut subuh ini adalah sunnah, mereka berpegang kepada hadis Anas bin Malik. Ya, kalau kita tengok empat mazhab tuan-tuan, di antaranya yang pertama mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi mereka tidak berkunut subuh. Kunut mereka hanya pada kunut witir sahaja. Kerana pada pandangan mazhab Hanafi, kunut subuh ni dia bukan sunnah. Dan yang keduanya, bagi mazhab Maliki, mereka berkunut. Subuh mereka berkunut. Mazhab Maliki berkunut. Mazhab Maliki dan juga mazhab Syafi'i, mereka berkunut. Kerana berpegang kepada hadis daripada Anas bin Malik. Cuma bezanya tuan-tuan, kita kunut subuh ini selepas i'tidal, ketika mana i'tidal.
Ya, tetapi bagi mazhab Maliki mereka berkunut sebelum rukuk. Sebelum rukuk. Sebagai contoh apa dia? Sebagai contoh rakaat yang kedua habis baca. Ya. Habis baca lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Habis saja baca surah mereka akan berkunut. Tapi kunut mereka tidak mengangkat tangan dan juga kunut mereka tidak dibaca secara jahar, tidak baca secara kuat. Baca pelan. Ini bagi mazhab Maliki. Tetapi dalam mazhab kita, kita baca ketika mana i'tidal. Ya, ketika mana i'tidal. Dan bagi mazhab Hambali, secara mutlak ataupun secara total, mereka mengatakan bahawa kunut subuh ini bukanlah sunnah. Kerana mereka berpegang kepada hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Tuan-tuan. Pokoknya pada tuan-tuan, dah biasalah tuan-tuan, last kali pokok orang tuan-tuan. Last kali kesimpulan dia pada tuan-tuan, kesimpulannya bahawa kunut subuh yang insya-Allah kata-kata daripada kita, memang kita beramal pun. Ya, memang kita beramal. Ya, cuma pada malam ni kita ulang kaji sedikit ya tuan-tuan. Ya. Nak menunjukkan bahawa saya yakin tuan-tuan, bila mana kita melihat hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana kita melihat sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga saya yakin dan juga saya berpegang bahawa kunut subuh ini tuan-tuan, dia merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermaksud mereka yang sengaja meninggalkan kunut subuh ini, mereka telah meninggalkan sebahagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam solat subuh. Sebab itulah tuan-tuan, dalam apa-apa keadaan sekalipun tuan-tuan, kunut subuh ni jangan tinggal. Walaupun tuan-tuan pergi solat di surau Mujahidin. Ah, surau Mujahidin tak macam kunut tuan-tuan. Ya. Tak apa, ni syuk hilang tuan-tuan, jangan bergaduh. Ya, jangan nak bergaduh, kita berlapang dada. Kalau tuan-tuan solat, sahabat-sahabat saudara kita di surau Mujahidin, mereka tak ada soalan kunut subuh. Tuan-tuan biasa tuan-tuan. Kalau tak biasa, carilah pengalaman tuan-tuan. Ya, pergi. Buang kata kunut subuh, zikir pun tak ada tuan-tuan. Ya, zikir pun tak ada. Mereka lebih berpegang kepada mazhab Hambali. Mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Bermaksud tuan-tuan, kalau tengok jemaah-jemaah kita di situ berjalan pergi surau tuan-tuan, dia pegang tangan isteri dia nak pergi solat, tak batal solat tuan-tuan. Oh, tak batal solat sebab mereka pegang pada mazhab Maliki. Tak apalah tuan-tuan. Ya, bi syukhilah tuan-tuan. Tapi saya sebut satu rugi, satu ni rugi nak apa dia. Budak-budak yang baru nak membesar ni, kanak-kanak budak-budak kecil ni dia jadi keliru. Ha, dia pergi masjid ni baca kunut. Sini tak baca kunut. Sini tak zikir. Pergi masjid tu surau tu baca zikir pula. Budak-budak dia, budak-budak yang baru nak mengaji ni, dia jadi akhirnya dia jadi keliru. Ya, bila mana dia besar dalam keadaan tak berzikir, akhirnya tuan-tuan nak menghadapi seberat-berat masalah pun dia akan terlupa nak zikir sebab tak biasa. Ha, ni saya tengok hikmah antara ulama-ulama kita ajarkan kunut berzikir lepas solat ni tuan-tuan. Hikmah dia apa tuan-tuan? Hikmah dia hari ni kita boleh berzikir, kita boleh ingat zikir, kita boleh mengapai zikir. Tuan-tuan. Ya, kita boleh mengapai. Ada apa-apa masalah pun kita boleh baca zikir. Ni di antara hikmah tuan-tuan. Dan orang yang baru masuk Islam, mu'allaf pun tuan-tuan, mereka ni nak mengapai zikir, main masjid lah je. Ya, main masjid. Dia boleh mengapai zikir, dengar imam baca doa, dia boleh mengapai doa. Ni di antara hikmah yang lain tuan-tuan. Tapi apa pun tuan-tuan saya sebut ni, isu berkaitan dengan doa kunut subuh ni, dia adalah isu khilaf. Dan juga saya sebut juga di sini, walaupun dalam apa-apa keadaan sekalipun tuan-tuan, nah, walaupun kita saya sebut di sini kita meraihkan khilaf. Ya, walaupun kita berbeza pandangan, berbeza pendapat, ya, tetapi saya sebut dalam apa jua keadaan sekalipun jangan tinggal kunut subuh. Sekalipun kita berimamkan dengan imam yang tak baca kunut subuh. Bermaksud kalau imam tak baca kunut subuh tuan-tuan, jangan tinggal baca kunut subuh. Baca tuan-tuan. Tapi tu pun kena ngaji sikitlah tuan-tuan. Bermaksud bila mana imam tak baca kunut subuh, kita baca kunut subuh, pastikan kita tidak ketinggalan daripada imam dua rukun fi'li. Eh, imam lepas yang tidak, dia tak baca kunut, dia terus sujud Allahu Akbar. Eh, kita baca kunut, imam sujud yang pertama. Imam duduk di antara dua sujud, kita kunut lagi. Itu dah rukun yang kedua dah, rukun fi'li yang kedua. Imam turun sujud yang kedua, kalau kita tak turun sujud yang pertama, kita tak habis kunut kita lagi. Kadang-kadang setengah orang ni kunut dia panjang tuan-tuan, sampai Palestin pergi tuan-tuan. Ya, sampai Palestin, sampai Syria. Jadi kalau imam tak jauh kunut, jangan sampai jauh sangat tuan-tuan. Baca yang pendek-pendek je tuan-tuan. Ya, jadi kan, jadi siapa nak buat baca doa kunut subuh ni, pastikan dia tidak ketinggalan daripada imam dua rukun fi'li.
Bermaksud apabila imam letaknya kepala pada sujud yang kedua, kita tak habis baca doa kunut, batal solat kita. Ni kena ambil perhatian. Kalau siapa nak baca doa kunut. Ya? Sebab apa dia? Kita yakin kunut itu adalah kunut itu adalah sunnah. Nah, sebagaimana tuan-tuan yang biasa buat umrah, biasa buat haji, pergi Masjidil Haram, berimamkan imam Masjidil Haram, imam Masjid Nabawi tuan-tuan. Ini pun tak baca doa kunut. Tapi boleh tak kita baca doa kunut? Boleh tuan-tuan. Boleh. Kata Imam Ramli di dalam kitab Nihayatul Muhtaj, kalau kita berhadapan dengan imam yang tak baca doa kunut ni tuan-tuan, kita baca doa kunut yang ringkas. Kunut ni ada panjang, ada pendek tuan-tuan. Kunut yang panjang kita biasa baca itulah, Allahumma hadini fi man hadait. Sampai habis itulah. Itu panjanglah tuan-tuan. Ya, tetapi kalau kita berimamkan imam yang tak baca doa kunut, kita kalau boleh baca juga kunut. Kunut yang jenis kunut yang pendek tuan-tuan. Kata Imam Ramli, kunut ni cukuplah sekadar dengan pujian dan juga doa. Pujian dan juga doa. Bagi contoh kepada tuan-tuan, alhamdulillah pujian, rabbighfirli, ya Allah ampunkanlah dosaku, itu doa. Cukup. Itu dah kira sebagai berkunut, tuan-tuan. Nak baca tuan-tuan. Baca. Kalau menurut Imam Ibnu Hajar, beliau mengatakan kunut ni cukuplah sekadar doa yang pendek. Rabbighfirli pun cukup walaupun tak ada pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu pun telah dikira sebagai telah berkunut tuan-tuan. Kedua-dua pandangan ini adalah pandangan yang muktamad di dalam mazhab kita. Tuan-tuan boleh pilihlah. Kalau tuan-tuan, tapi sebaiknya ada pujianlah tuan-tuan. Itu doa yang paling terbaiklah bila disertai dengan pujian tuan-tuan. Pujian. Ataupun saya pernah sebut sebelum ni tuan-tuan, di antara doa kunut yang pendek iaitu lah tuan-tuan baca alhamdulillah rabbighfirli wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dalam mazhab kita, selawat ke atas Nabi dalam doa kunut itu sunat abad. Begitu juga selawat ke atas ahli keluarga Nabi di dalam doa kunut itu pun sunat abad. Kalau boleh jangan tinggal. InsyaAllah sempat tuan-tuan. Ya, insyaAllah sempat. Ini nak ambil fadilat sebab apa dia? Kita mengaji dah. Kita yakin bahawa kunut subuh ni dia adalah sunnah. Itu paling ringkas tuan-tuan. Alhamdulillah rabbighfirli wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan. Nak angkat tangan boleh, tak angkat tangan pun tak mengapa. Dalam pandangan Imam An-Nawawi di dalam kitab Majmu' mengatakan tidak disunatkan angkat tangan. Tak disunatkan angkat tangan. Sebab apa dia? Takut berlaku fitnah. Takut berlaku fitnah. Mana tahu tuan-tuan, kadang-kadang kita pergi satu kampung yang memang tak baca doa kunut. Yang tiba-tiba kita angkat tangan, orang nampak pelik. Apa dia bilang angkat tangan ni? Takut pelik. Jadi pandangan Imam Nawawi kalau tak angkat tangan pun tak mengapa boleh. Tak angkat tangan pun tak mengapa. Tapi insyaAllah suasana kita di Malaysia ni kita dah biasa dah tuan-tuan. Angkat je lah tangan tuan-tuan. Sekalipun kita melakukan qada subuh. Tuan-tuan mana tahu kan? Lewat bangkit subuh, terus pergi kerja. Solat subuh dekat pejabat. Nak baca doa kunut juga ni. Tapi kalau angkat tangan kantoi pula. Kantoi kata qada subuh. Angkat je tuan-tuan. Angkat je nak balik apa? Boleh tuan-tuan. Tapi insya-Allah rata-rata kita akan ambil pandangan Imam An-Nawawi tak angkat tangan rasanya tuan. Tapi angkat tangan saya kalau saya pun tuan-tuan angkat tangan ya. Biasalah manusia kita kan belajar. Bahkan kita mengaji dah pada sebelum pertemuan sebelum ni pun Rasulullah pun pernah telajak solat subuh. Tapi janganlah selalu tu teruk sangatlah tuan-tuan. Ni kalau sekali-sekala biasalah tuan-tuan. Kalau boleh angkat, kerana mengangkat tangan kita berdoa ni adalah keadaan yang paling afdal. Afdal angkat tangan. Jangan tak angkat tangan. Boleh tuan-tuan? Cuma di sini pada malam ini pada perkara yang ke-12, ada perkara yang ke-11 berkaitan dengan kunut subuh ini dia adalah merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa jua keadaan dan di mana juga keadaan ataupun tempat ketika mana kita melakukan solat subuh, jangan sesekali kalau boleh tuan-tuan jangan meninggalkan kunut subuh. Boleh tuan-tuan? Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita sambung perbicaraan kita pada perkara yang ke-14. Pada perkara 12, 13 kita dah bicara dah tuan-tuan. Kita insyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan sambung perbicaraan kita pada muka surat 14, iaitu berkaitan dengan Qabliyah Maghrib. Ini pun bergaduh juga. Ada tempat buat, ada tempat yang tak buat. Siapa mengatakan bid'ah macam-macam tuan-tuan, insyaAllah tu nanti akan kita bicarakan.
berkaitan dengan qabliyah maghrib, insyaallah pada pertemuan yang akan datang. Boleh tuan-tuan? Baik, cukup setakat itu pertemuan kita. Mudah-mudahan Allah kurniakan rezeki kefahaman beragama kepada kita, dan juga mudah-mudahan diberikan kekuatan kepada kita untuk beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita bicarakan pada malam ini, iaitu adalah kunut subuh. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan hidayah dan juga kekuatan kepada kita. Terima kasih tuan-tuan atas kehadiran, perhatian dan juga jemputan. Jazakumullahu khairan jaza. Terima kasih banyak-banyak. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa rasulina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan surah An-Nas. Subhanakallahumma bihamdika.